Selamat tengah hari bos, Nissan X-Trail 2.0 Auto tahun 2015. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni 7 seater. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey, tak ada masalah. Aircon sejuk.